Okey, Alhamdulillah. Bertemu lagi kita di dalam program persidangan Ramadan MTS PAS, Amaran Kebangkitan, insyaAllah. Jadi izinkan saya untuk sebutkan beberapa perkara sebelum kita menjemput panel kita yang pertama. Okey, baik, insyaAllah perkara yang saya ingin sebutkan adalah tentang adab dengan majlis ilmu. Okey, jadi diharapkan para penonton dapat mengamalkan adab ketika majlis ilmu dengan baiklah. Saya boleh sebutlah antaranya niatkan ikhlas kerana Allah. Okey, kita hadir majlis ilmu ni kerana Allah. Yang kedua, fokus. Yang ketiga, jangan kalau boleh jangan sampai diri kita mengganggu majlis ilmu kan. Jadi kita boleh teruskan fokus kan, insya-Allah. Baik, yang keduanya, saya difahamkan sekarang view dah mencecah hampir 190 view kan, alhamdulillah. Jadi saya nak minta bantuan para penonton yang ada di sana, tolong share. Share lagi kita punya live ni kepada sahabat-sahabat, rakan-rakan yang lain agar lebih ramai lagi boleh join kita sama-sama duduk di dalam majlis ilmu, duduk dalam naungan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi tanpa melengahkan masa, insya-Allah saya ingin menjemput panel yang pertama, untuk masuk ke dalam sesi live kita ni, insya-Allah. Saya menjemput, bismillahirrahmanirrahim, Ustaz Zul Ramli. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa khabar Ustaz? Sihat Ustaz? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah Ustaz. Macam mana Ustaz? Ramadan ni banyak ke Ustaznya program-program? Ya, macam biasa. Cuma banyaknya online ya. Yalah, kita ni jaga penjarakan ya. Okey, alhamdulillah Ustaz. Okay, Ustaz, saya ucapkan selamat datang. Terima kasih kepada Ustaz kerana sudi bersama-sama dengan kami dalam program persidangan Ramadan ni. Okay. Jadi insya-Allah Ustaz, sebelum saya meneruskan dengan soalan, izinkan saya menerangkan sedikitlah tentang kita punya perjalanan, insya-Allah. Okay, untuk 1 jam yang ada ni, insya-Allah Ustaz, kita akan manfaatkan 45 minit yang awal tu untuk kita punya sesi pembentangan. Kemudian 15 minit yang akhir tu kita akan buat buka sesi soal jawab dengan ni lah. Saya akan tolong bacakan sekiranya daripada penonton ada soalan-soalan yang ingin diajukan. Jadi waktu tu kita akan manfaatkan lah. Kemudian Ustaz, di akhir pembentangan Ustaz nanti kami nak mohon untuk Ustaz doakan lah. Yang pertama kan di perjalanan program ni, yang kedua untuk para penonton dan kita semua lah Ustaz, insya-Allah. Boleh Ustaz? Ya, insya-Allah. InsyaAllah Ustaz, terima kasih banyak Ustaz. Baik Ustaz. Baik Ustaz, insyaAllah. Jadi kita terus pergi kepada kita punya soalan Ustaz. Ustaz, boleh tak Ustaz terangkan kepada kami tanda-tanda kiamat yang telah berlaku selepas daripada kewafatan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ustaz. Ustaz, tafadhal insya-Allah. Baik, terima kasih Ustaz ya. Dan saya pun nak menumpang rasa bangga, gembira dapat bersama dengan MTS FES, Ma'had Tahfiz Sains Fatimah Az-Zahra ya. Dan sebagai satu usaha untuk kita memberi makna pada bulan Ramadan, sebab manusia dah kehilangan makna. Jadi akhirnya melalui Ramadan tetapi tak tahu apa tujuan dan makna Ramadan itu. Dan saya yakin program ini sebagai salah satu usaha kita, insan-insan yang lemah di akhir zaman, untuk memberi makna. Dan syabas kepada rakan-rakan yang telah bersama, macam Ustaz kata tadi, mari kita lakukan amal dakwah, share ya, ajak rakan-rakan lain, kerana ramai sebenarnya yang mahu memberi pengisian yang bermakna di bulan Ramadan ini, cuma mereka tak tahu platform mana. Jadi masih ada ruang untuk kita share, ajak ya, bersama-sama, insya-Allah. Baik, saya kena terlebih dahulu mengundur balik ke belakang, beradab dengan majlis dengan memberi lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua. Pastinya persoalan ini sangat berat bagi saya, maka saya pastinya memulakan dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Aku memohon sepenuh perlindungan denganmu ya Allah dari syaitan yang direjam. Saya ingin supaya apa yang saya perkatakan dan perbincangan ini penuh dengan keberkatan, maka saya membuka anak kuncinya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Dan kami ingin menyediakan tapak-tapak kebaikan, maka kami kena sediakan tapak kesyukuran dan pujian kepada Allah sebagai muqaddimah. Maka saya sebut kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, segala puji itu hanya bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Dan tidak sempurna tentunya perbincangan kita kalau kita melupakan orang yang Allah tak minta, tak suruh kita lupa, ataupun Allah mengingatkan keberadaannya, yakni salawat dan salam Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Baik, bagi menjawab terus program kita adalah amaran kebangkitan. Dan saya suka jelas sebenarnya nak mengajak kita fokus kepada hala tuju yang sepatutnya lahir dalam hati tatkala kita membincangkan tajuk-tajuk yang sebegini kerana kita tahu di zaman Rasulullah antara bahan bincang yang sering diperkatakan sembang-sembang para sahabat sesama mereka, mereka banyak sekali bercerita tentang hari kiamat, hari kiamat. Dan bila sebut kata hari, dia adalah bukan maksud yaum adanya yaum wal lailah, tetapi hari ialah merujuk pada satu masa ataupun lebih tepat satu titik masa. Jadi satu titik masa, dan masa tersebut adalah hari yang disebut qiyamah. Qiyamah adalah satu hari yang menjadi penyebab kerana akan datangnya hari akhirat. Hari yang menjadi penyebab bermulanya perjalanan kita di hari akhirat. Apakah hari yang merupakan muqaddimah kepada alam akhirat? Ialah hari qiyamah. Sebab tu disebut makna hari kiamat ni dalam Al-Quran berpuluh-puluh nama. Yang kita biasa dengar hari Yaumul Qiyamah, yang kita selalu ulang Yaumuddin, disebut sebagai As-Sa'ah, dan banyaklah Allah bersumpah dengan nama-nama. Dan bila sebut Yaumul Qiyamah adalah hari, kalau kita sebut As-Sa'ah, dia adalah momen kehancuran, yang semuanya makna sama tetapi memberi maksud yang terus direct. So bila sebut hari qiyamah ialah hari berlakunya pecahnya alam ini, hancurnya alam ini, dan kemudian pada ketika itu bermulanya qiyamah, bermulanya alam akhirat. Jadi kan itu semua yang saya kasih sekalian supaya kita tak saya mengingatkan diri saya, sebab itulah kiamat terbagi pada dua. Yang pertama disebut sebagai kiamat kubra, qiyamatu al-kubra. Yang kedua disebut sebagai qiyamatu as-sughra. Kiamat kubra adalah yang macam saya sebutkan tadi. Bila berlaku, kita tidak tahu. Bahkan Nabi juga ketika ditanya oleh Jibril, mata sa'ah, Nabi menjawab, wamal mas'ul a'lam minas sa'il. Tidaklah yang ditanya ini lebih tahu daripada yang menanya. Kedua-dua kita tidak tahu, sebab ilmu tentang kiamat Sa'ah adalah ilmu Allah. Jibril tidak tahu, Nabi tidak tahu, malaikat juga tidak tahu, tetapi dia pasti akan berlaku. Dan kemudian kiamat sughra ialah kematian manusia, kematian seorang manusia, supernova bagi planet, maka dia dianggap sebagai kiamat sughra. Dan Allah sebut kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap saya, jiwa, kita semua, za'iqah, akan mengecap kematian, akan merasai kematian. Dan kematian adalah merupakan kiamat kecil, sebab kita masuk ke dalam introduction atau disebut sebagai barzakh. Sebab barzakh adalah
satu tempat antara dua tempat, ya, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhul la yabghiyan. Dalam fizikal Allah ceritakan tentang fizikal lautan yang ada di celah dua lautan itu adanya barzakh. Dan bila seorang mati, dia masuk ke introduction hari akhirat, maka tempat tersebut masih dinamakan lagi alamnya alam barzakh, belum masuk sepenuhnya alam hari kiamat, ya. Sebab qiyamah, sebab itulah kubur dinamakan maqam. Kenapa kubur dinamakan maqam? Sebab maqam bermaksud tempat bangun hari kiamat. Jadi sebab tu bila bangun hari kiamat, ketika berlaku kiamat, dan kemudian kiamat berlaku dengan dua tiupan sangkakala. Tiupan yang pertama menghancurkan seluruh makhluk yang ada dan mematikan seluruh makhluk yang ada, dan yang kedua adalah dibangunkan semua yang ada untuk kita berpindah pula ke alam akhirat. Baik, kerana itu para sahabat membincangkan persoalan ini, dan Rasulullah sendiri menyuntik kepada mereka pengetahuan-pengetahuan yang disebut sebagai pengetahuan ma'thur, pengetahuan berdasarkan kepada wahyu daripada Nabi tentang apakah keadaan kiamat, dan kemudian termasuk dalamnya adalah apakah tanda-tanda, ciri-ciri berlakunya kiamat. Jadi kalau saya takut saya terlepas jawab soalan tanda kiamat yang telah berlaku, maka Nabi sendiri menyebutkan bahawa bangkitnya aku, bu'ithu, dibangkitkan aku, maknanya adalah berlaku tanda kiamat. Maknanya dunia tak akan dikiamatkan sehinggalah Nabi akhir zaman dibangkitkan, dan bila bangkit Nabi Muhammad, kita boleh tanda berlakulah tanda untuk berlakunya kiamat. Jadi bila kita berbincang dan hari ini kita namakan sebagai amaran kebangkitan, makna kebangkitan dalam bahasa Melayu, bahasa Arab adalah qiyamah. Amaran tentang qiyamah, maknanya peringatan tentang kiamat tersebut. Dan apa tujuannya? Kita nak meyakini dalam hati kita bahawa seluruh benda ini akan menemui noktah. Itu yang kena masuk dalam hati kita. Dan ini adalah dalam unsur iman, ya, termasuk dalam iman yang Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa kita mendirikan solat, menunaikan zakat, wabil akhirati hum yuqinun. Mereka terhadap persoalan akhirat, mereka itu yakin. Akhirat mesti dimulakan dengan kiamat. Jadi kita kena yakin, dan saya doa pada Allah, jadikanlah keberadaan kami pada waktu duha penuh berkat ini meyakinkan kami tentang waktu tersebut. Ya, jadi kita nak yang pertama sekali adalah bertambah keyakinan, dan apatah lagi nanti pembicara kita akan membincangkan tajuk-tajuk tentang betapa bukti-bukti telah berlakunya tanda-tanda tersebut yang dianggap sebagai nubu'atul rasul. Nubu'atul rasul ialah perkara yang Nabi sebut akan berlaku di masa hadapan, ya, atau dalam bahasa biasa orang kata vision yang berlaku pada Nabi. Baik, itu tujuan pertama. Marilah kita tanda, tujuannya adalah untuk memantapkan keyakinan bahawa akan berlakunya hari kiamat dengan asyrat ataupun tanda-tanda, alamat kiamat, ya. Nabi menggunakan kalimah asyrat, ya, tanda-tanda ataupun syarat-syarat sehingga berlakunya hari kiamat tersebut. Baik, yang kedua ni yang lebih penting sebenarnya. Yang ni saya mungkin akan berlegar banyak pada yang kedua. Kerana yang kedua ini bukan sekadar kita meyakini, tetapi sentiasa bertanya kepada diri sendiri, persis seperti hadis Nabi, seorang badui yang datang kepada Nabi, Arabiyun datang kepada Nabi, bertanya kepada Nabi, mata sa'ah, ya Rasul Allah, bilakah titik kiamat itu berlaku? Ya, bilakah titik kiamat itu berlaku? Apa jawapan Nabi? Ya, sebab dia orang badui. Dia bukan sahabat lain tadi. Sahabat lain tadi memang cerita kiamat, tanda kiamat. Nabi bagi lagi poin. Nabi bagi lagi poin. Dan poin tentang kiamat mesti bersifatnya ma'thur. Mesti ada naqal, mesti datang daripada Nabi, bukanlah tanggapan-tanggapan manusia. Bukan ramalan-ramalan manusia. Itu tak boleh termasuk dalam tanda-tanda kiamat. Ya, sebab
kiamat termasuk perkara gaib. Perkara gaib dia mesti berdasarkan kepada benda yang qat'i jelas daripada Quran dan daripada hadis Nabi SAW. Jadi bagi orang Arab Badui ini, maka Nabi bila dia bertanya tentang kiamat, maknanya dia nak bawa perbincangan tentang kiamat, maka Nabi SAW, ya, orang Arab Badui ini dia tetap menjadi sahabat Nabi. Syekh Ali Jumaah dia menyebutkan dalam satu kuliah beliau, dan saya masih ingat dan didengar sambil menangis teresak-esak, dan dia berkata kita semua tak layak jadi orang mendampingi Nabi walaupun hayawan ataupun binatang, apatah lagi orang Arab Badui itu. Mereka jauh lebih mulia berbanding kita. Dan kemudian Nabi menjawab pada Arab ini, Badui ini, apa dia? Ma a'datta laha, apakah persiapan engkau untuknya? Jadi dalam kita kegairahan melihat asyarat, tanda-tanda, kita berbincang, tetapi kita bukan nak menjadikan perbincangan ini hanya sebuah perbincangan yang hanya bersifat ilmiah, tetapi dia lebih bersifat sebenarnya untuk kemudian datang satu soalan, apakah tanda, apakah persediaanmu untuk berlakunya kiamat tersebut? Ya, sebab tadi sama ada kiamat yang kecil, sebab dia akan berlaku pada semua manusia, dan kiamat yang besar. Baik, semua yang saya kasih sekalian, kalaulah kita inginkan sesuatu yang mengukuhkan kepercayaan kita, ya, sebab tanda-tanda kiamat ni sebenarnya diceritakan hanya sebagai nak mengukuh keyakinan kita bahawa akan berlaku satu titik letupan berlaku, kehancuran berlaku kepada seluruh dunia, seluruh alam, langit, bintang, gunung ganang. Dan ini banyak dalam surah Al-Quran menceritakan tentangnya. Maka kalau kita nak tengok, Nabi ketika ditanya oleh sahabat, apakah tanda berlaku, apakah tanda datangnya hari kiamat, Nabi kata yang pertama adalah aku dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi kalau siapa nak menanda bahawa kebangkitan Nabi SAW, tadi saya katakan bahawa ada sebahagian ulama menulis ada 129 tanda-tanda yang kecil di samping nanti tanda-tanda besar, ya. Dan ada tanda-tanda tersebut ataupun kebanyakan tanda-tanda tersebut semuanya telah berlaku, ya. Hatta cuba bayang, ya, hatta yang paling umum lah, ya. Tadi saya katakan bahawa kalau sebut nombor satu, apakah tanda, kalau orang tanya kita, apakah tanda pertama hari kiamat? Nabi menjawab, bi'atsatun Nabi. Dibangkitkan Nabi itu adalah merupakan tanda pertama hari kiamat. Kemudian lagi berlaku di zaman Nabi, apa dia? Terbelahnya bulan. Ya. Allah sebut dalam iqtarabatis saati, telah dekatlah berlaku kiamat, wan syaqqal qamar, dan terbelahnya bulan. Maknanya bila Nabi membelah bulan untuk dilihat oleh orang kafir Quraisy, maka itu menunjuk akan berlakunya hari kiamat, ya, sebagai tanda berlakunya hari kiamat. Dan kemudian ketika para sahabat bertanya lagi kepada Nabi, apa tanda hari kiamat? Dan jawapan Nabi ini menyebabkan semua sahabat menangis. Jawapan ini semua sahabat menangis. Kata Nabi, tanda berlakunya kiamat adalah kewafatanku, kata Rasulullah. Sahabat Nabi semua yang dikasihi sekalian, kerana terlampau rindu, sayang, kasih cinta pada Rasulullah, bila Nabi SAW menyebut bahawa tanda berlakunya kiamat adalah kewafatanku, kata Nabi, menangis para sahabat. Sehingga Rasulullah terpaksa memujuk para sahabat. Kenapa? Sebab sahabat tak boleh dengar perkataan bahawa Rasulullah SAW wafat. Kemudian dalam hadis yang lain, Nabi bercerita bahawa tentang akan berlakunya kewafatan umur tahun para sahabat Nabi SAW. Nabi sebut lepas 100 tahun tidak ada lagi salah seorang di kalangan kalian akan hidup. Itu tanda pada hari kiamat. Dan kemudian para sahabat menanda dan menunggu, tabi'in mencatat siapakah di kalangan para sahabat yang mati, sehingga ada kitab siapa yang terakhir mati sahabat di Madinah, siapa yang mati di Syam, siapa mati di Basrah, siapa mati di dunia-dunia yang lain. Dan kalaulah kita lihat, Rasulullah menyebutkan dalam hadis tentang
Saya ambil yang masyhur dulu ya. Yang masyhur, dan kemudian kita renung dengan pandangan kita. Dan tuan-tuan jangan berada di zaman sekarang, tetapi cuba duduk di zaman Rasulullah. Ya, zaman Rasulullah, orang Arab kita tahu macam mana. Ada orang Arab, ada orang Badui. Ya, orang Badui cara hidup mereka adalah menjadi para pengembala, mengambil upah-upah daripada orang-orang kaya di kalangan orang Arab untuk mereka itu melangsungkan kehidupan secara badui. Ni nak bayang gambaran ya, kena ada gambaran tu. Kalau tidak kita tak boleh nak nampak, kita rasa macam benda tu syek. Benda biasa je ya. Kemudian yang masyhur, yang kaya, yang berkuasa adalah orang-orang Arab, golongan bangsawan Quraisy sebagai contoh, dan kabilah-kabilah ini orang-orang yang ternama. Ini orang-orang yang kalau di mana-mana mereka dihormati. Dan kabilah Quraisy Bani Hashim adalah kabilah yang sangat dimuliakan. Berbanding siapa? Berbanding dengan orang Arab Badui yang biasa disebut ialah orang yang tidak berpakaian, orang yang tidak pakai kasut, mereka-mereka yang hanya mengembala kambing. Kalau kita berjumpa dengan mereka, bau mereka sama dengan bau kambing. Dan mereka tidak pakai kasut berjalan walaupun di padang pasir yang panas. Dan mereka tidak berpakaian, maknanya pakaian mereka compang-camping. Baik, semua yang dikasih sekalian, itulah gambaran tentang orang Arab yang disebut. Sebab bila sebut Arab, dia bukan orang Arab. Ya, bila sebut Arab dalam Al-Quran, dia bukan orang Arab. Dia adalah orang Badui. Ya, adalah orang yang sakin kharij Madinah. Orang yang duduk jauh daripada bandar. Jadi mereka itu menggunakan oasis sebagai sumber pencarian. Mana rumah mereka? Rumah mereka terbuat daripada pelepah-pelepah tamar. Ya. Kalaulah orang Arab bangsawan, rumah mereka terbuat daripada tanah-tanah liat, batu-batu yang berada di Mekah ataupun di Madinah. Ya, ini orang-orang bangsawan ya di zaman itu. Ya, mereka ada rumah-rumah besar terbuat daripada batu-batu, tetapi bagi golongan tadi, di mana mereka hanya duduk di khaimah, dan khaimah mereka terbuat daripada kulit ataupun daripada anyaman tamar. Baik. Ketika Rasulullah, ni kita biasa dengar hadis, tapi saya nak bawa gambaran betapa benarnya Nabi, ya, benarnya Nabi. Dan ketika Jibril bertanya pada Rasulullah mata sa'ah, dan Rasulullah menjawab wamal mas'ul a'lam minas sa'il, yang saya sebutkan tadi ya, dalam hadis riwayat Muslim daripada Sayyidina Umar Al-Khattab. Pada ketika itu Jibril bertanya, apakah dia asyratus sa'ah? Ya, apakah dia asyrat as-sa'ah? Jadi, apakah tanda hari kiamat? Dan sekarang, sebab kita punya tajuk adalah tanda kiamat yang telah berlaku selepas kewafatan Rasulullah, yang kita nampak depan mata kita, yang disebut oleh Nabi. Tadi saya gambarkan siapa mereka ketika itu. Ya. Dan kita tahu bahawa di zaman, baik, apa disebut oleh Nabi SAW, tanda kiamat, antalida amatu rabbataha. Ya, yang pertama adalah kamu mendapati seorang ibu akan melahirkan tuan-tuan mereka. Ya, seorang ibu melahirkan tuan-tuan mereka. Ya, ulama bincang, ya, bahaskan. Ya, tetapi dalam konteks seharian hari ini ya, kita dapati bahawa dalam konteks kita hari ini, berapa banyak ibu-ibu pada hari ini meredam rasa. Kenapa? Sebab mereka rasa bahawa mereka kena menjaga hati anak-anak mereka, sebab anak-anak mereka lah yang bagi duit kat dia orang. Anak-anak lah. Maka lahirlah sebenarnya daripada perkataan Nabi ini adalah anak-anak yang derhaka pada ibu mereka. Bila sekarang kita muhasabah, adakah kita jadi penanda berlakunya kiamat kalau saya derhaka pada mak saya? Kalau saya derhaka pada ayah? Maka kita ambil bulan Ramadan ni, saya nak, maafkan saya, tajuk ni kita nak bawa terus kepada tindakan. Bagaimana tindakan kita? Bagaimana kelakuan kita terhadap ayah dan ibu kita? Adakah kita orang yang menunjuk benar betapa datangnya hari kiamat sebab mak kita terpaksa bergantung pada kita? Baik. Kemudian satu benda yang pada saya lebih daring, ya, kalau tadi mungkin bersifat subjektif, ya memanglah, ya, antalidal amatu rabbataha, sebab
saya tak nak bahaskan banyak perbahasan tentang itu, ya. Ada yang menyatakan bahawa ketika zaman penghambaan, si ibu bila si ibu dimiliki oleh seorang tuan, maka bila lahirkan anak, maka anak tersebut dianggap sebagai merdeka, dan anak tersebut adalah pewaris kepada tuan, maka pada ketika itu tuan itu, maka dia juga memiliki emaknya sebagai hamba. Ini juga sebagian ulama menyatakan maksudnya begitu. Tetapi kebanyakan daripada ulama menyatakan bahawa bila banyak sekali dalam dunia anak-anak derhaka pada ibu dan ayah. Dan saya nak ingatkanlah, ya, saya nak, sebab amaran kebangkitan ni bukan tujuan cerita-cerita je. Dan adakah kita nak termasuk dalam golongan orang yang juga derhaka? Bulan Ramadan ni semua yang dikasih sekalian, jom kita buat baik pada mak kita. Jom kita bakti kepada ayah kita. Dia lebih besar sebenarnya daripada amal-amal sunat yang lain. Kita buat pulun amal-amal sunat, tetapi amal wajib setelah Allah perintah menyembah Allah, terus datang kepada kedua ibu bapa melakukan kebaikan. Kemudian apa kata Nabi SAW? Antara kamu mendapati, ya, apa yang berlaku di akhir zaman, tanda kiamat. Sebab Jibril tanya, apakah tanda-tanda berlakunya kiamat? Wa ma amarat, ya, apakah amarat, ya, tanda-tanda, ya, menara-menara ataupun bukti-bukti yang akan datangnya hari kiamat. Nabi sebutkan adalah kamu melihat antara mereka-mereka yang tidak berpakaian, hufat, urat, ya, mereka yang tidak berkasut, mereka yang telanjang. Nampak saya sebut tadi, ya. Sekarang kita tunjuk siapa mereka-mereka itu, ya. Kemudian mereka itu ri'a asyat, ya, mereka itu adalah para pengembala kambing. Saya dah gambarkan tadi, kan. Siapa mereka? Yatatawaluna fil bunyan. Yatatawaluna fil bunyan. Baik. Bila kita tengok, jangan tengok sekarang, kita tengok zaman dulu. Saya katakan tadi, di zaman dulu golongan masyhur adalah golongan Bani Hashim, Bani Manaf, orang Quraisy. Tetapi pada hari ini bukan orang golongan ini yang menjadi menonjol, tetapi mereka-mereka yang membina bangunan-bangunan tinggi adalah daripada kelompok badui-badui yang kemudian berkuasa, yang kemudian mempunyai kekayaan, dan apa yang mereka buat sebiji menepati apa yang disebut oleh Rasulullah, kalimah yatatawalun. Yatatawalun, kita tahu makna tawil, ya. Tawil maknanya tinggi, ya. Tetapi bukan tinggi Nabi nak sebutkan. Nabi sebut yatatawaluna, bermaksud berlumba-lumba meninggikan bangunan mereka. Allahu Akbar. Ya, kita pun dulu yang paling tinggi di Mekah adalah Jabal Abi Qubais, ya. Dan di zaman Uthmaniyah, menara Masjidil Haram tidak boleh diatasi oleh mana-mana bangunan, ya. Bangunan lain tak boleh tinggi daripada menara Masjidil Haram, sebab nak menjaga kehormatan Masjidil Haram. Tetapi kerana memang nak berlakunya hari kiamat, maka berlakulah bagi mereka yang dulunya badui, ya, mereka-mereka yang dulunya adalah duduk di padang pasir, yang bukan orang mulia pada masa itu, sekarang mereka berkuasa di semua negara-negara Arab, dan sekarang apa yang mereka buat? Berlumba-lumba membina bangunan yang tinggi, ya. Tak payah sebutlah, ya, kalau lagi Mekah itu, tadi saya kata kalau tinggi Jabal Abi Qubais yang duduk kat sebelah Masjidil Haram tu, hari ni Masya Allah terbina bangunan yang tinggi, ya, menara jam katanya. Dan kemudian kita bukan mengomentar, kita hanya cerita apa yang Nabi cerita. Dan pada ketika ini Kaabah jadi kecil, menara menjadi fokus, ya. Orang nampak menara, kalau bergambar pun orang akan angkat, dan akhirnya bangunan Nabi Allah Ibrahim menjadi nombor 2, ya. Dan semua yang saya kasih sekalian, ini adalah tanda hari kiamat yang jelas. Dan orang Arab bukan Arab yang daripada Arab Badui tadi, mereka saling berlumba-lumba, ya, buat. Dan sekarang ni saya kira yang tertinggi di dunia ialah bangunan bangunan di Arab Saudi, yang tinggi bangunan itu adalah 1 kilometer. Ya, kalau lah Burj Khalifa tu 800 meter, sama macam
ke dalam isu apa ni, kapal selam baru ni, ya, yang kapal selam Indonesia yang pada kedalaman 800 meter, Burj Khalifa 800 meter, bangunan yang baru berlumba, ya, dan setiap daripada Qatar, daripada Doha, daripada Oman, daripada semuanya berlumba-lumba untuk membina bangunan yang tinggi. Apa yang berlaku pada retina mata kita, apa yang ditangkap oleh kornea kita, kita sedang sedar sekarang ni bahawa Masya Allah, semua itu satu benda yang mustahil satu masa dulu. Di zaman Nabi dah melihat bahawa berlaku gambaran tersebut bagi kita orang beriman. Maka kita tahu bahawa ini adalah merupakan amaran. Apa amarannya? Memang benar-benar akan berlaku yang disebutkan sebagai hari kiamat. Dan sebab itulah bila kita pergi ke Mekah, janganlah kita juga tercangak-cangak, terkagum dengan tanda-tanda kiamat. Carilah Kaabah, carilah Hijr Ismail, carilah Maqam Ibrahim, carilah tapak-tapak jalan Nabi SAW, walaupun lelusuh, walaupun tidak cantik, kerana tempat inilah sebenarnya yang sebenar dapat membangunkan jiwa manusia, bukan amarat, bukan tanda-tanda hari kiamat. Dalam Sahih Bukhari, ya, kita suka apabila Sayyidina Umar menakluki Baitul Maqdis. Dan kemudian kita suka apabila Salahuddin Al-Ayyubi mengambil kembali Baitul Maqdis. Tetapi dalam Sahih Bukhari, Nabi SAW berkata, saya menghitung 6 perkara menjelang hari kiamat. Dan Nabi SAW menyebutkan satunya adalah kalian akan menakluki Baitul Maqdis. Cuba bayang Nabi bercakap pada ketika itu dalam keupayaan kekuatan Nabi yang sangat terbatas. Dan Baitul Maqdis sampai sekarang walaupun dijarah oleh oleh Israel, tetapi kesan daripada Sayyidina Umar dan Salahuddin Al-Ayyubi, maka Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis tetap miliknya adalah umat Islam. Ya, kawasan sekitar Palestin memang dijarah, tetapi itu dalam bahasa lain adalah merupakan tanda hari kiamat. Jadi sebab itu para sahabat, apabila mereka melihat suasana tersebut, mereka pada ketika itu insaf, maknanya datangnya hari kiamat kian dekat bagi kita. Kemudian yang ketara lagi, kata Nabi SAW, pada akhir zaman, maknanya untuk berlakunya hari kiamat akan terjadi tanah runtuh, rusuhan dan perubahan. Dan pada ketika itu Nabi menyebut secara jelas adalah bermaharajalela muzik dan penyanyi-penyanyi wanita. Berlaku atau tidak? Sangat berlaku pada ketika ini. Ya, dan kita rasa sedih. Ya, tiba-tiba manusia yang kosong jiwa, ya, terutama masa COVID ni, agaknya nak mengisi kekosongan jiwa, dan akhirnya hatta di bulan Ramadan pun acara-acaranya bukan lagi mencari kepuasan pada Al-Quran, tetapi lawak-lawak jenaka yang ditonjolkan. Ya, kita pun tak tahu apa alasan, tetapi yang pasti tanda hari kiamat. Ya, sepatutnya bulan Ramadan kita lebih menangis, bulan Ramadan kita lebih muhasabah, bulan Ramadan kita membuang jajan-jajan yang selama ini menjadi kegilaan kita kepada makanan asasi, sebab jajan-jajan adalah hiburan. Ya, kita taklah kata salah, tetapi apabila kita meletak jajan sebagai makanan utama, kita telah salah. Ya, cuba bayang kalau berbuka nanti atas meja kita semua kerepek, keropok, makanan ringan, kita tak akan dapat mampu bertahan. Itulah yang berlaku pada umat pada hari ini ketika meletakkan bahawa hiburan, ya, lawak jenaka itu sebagai makanan rohani, dan akhirnya kita menjadi keras hati kita. Bila keras hati kita, maka pada saat tersebut Quran makin jauh, zikir makin jauh, solat makin tidak khusyuk, amalan-amalan tidak ada penghayatan. Jadi sebab tu bila kita tahu itu tanda kiamat, maka setengah daripada tanda, kata ulama, dia tidak baik. Setengah daripada tanda sebagai bukti bahawa bakal datang. Ya. Kemudian Nabi dalam hadis riwayat Nasa'i, Nabi SAW menyatakan bahawa antara dekatnya berlaku kiamat adalah manusia bangga dengan binaan masjid. Binaan.
Ya, bangga dengan binaan masjid, bukan dengan imarah masjid. Masjid kosong daripada imarah, tetapi binaannya menjadi kebanggaan. Maka berlumba-lumbalah masjid untuk dibanggakan, diangkat binaan dia. Sekali lagi, adakah dianya berlaku? Memang berlaku pada ketika ini yang disebut oleh Nabi satu masa dulu. Cuba bayang semua yang dikasih sekalian, ya. Cuba bayang macam inilah. Kalau kita hari ini kita tengok tak rasa pelik, tetapi zaman Nabi masjidnya adalah terbuat daripada tanah liat. Masjidnya adalah lantai semata-mata. Atapnya adalah pelepah tamar, tiangnya adalah batang-batang tamar yang diketam. Itulah masjid zaman Nabi yang dipuji oleh Allah. Itulah Masjid Quba yang Allah kata la masjidun ussisa 'ala taqwa min awwal yaumin ahaqqu an taquma fih. Tetapi rupanya beberapa ratus tahun kemudian berubah, dan kemudian bila di akhir zaman kian menjadi-jadi bahawa manusia memakmurkan adalah bangunan itu, bukan mengimarahkan orang yang ada di dalamnya dengan bacaan Quran sebenar, bukan dengan bacaan mengaji ilmu yang sebenar, bukan nak membangunkan manusia tetapi membangunkan bangunan. Ini dah terdapat dalam hadis riwayat An-Nasa'i. Bahkan kalau kita tengok semua yang dikasih sekalian, ya, menara masjid itu bermula 100 tahun lepas Nabi. Ya, sedangkan menara itu daripada kalimah manarah. Manarah itu sebenarnya bermula di Basrah. Dan menara itu sendiri, kenapa dinamakan menara dalam bahasa Melayu, diambil daripada manarah bahasa Arab, bermaksud tempat api. Ya, kerana orang-orang Majusi, mereka meletakkan pada bangunan yang tinggi api pada ketika itu. Baik, saya bukan kata, janganlah pula kata tak boleh tak, sebab bila diterima sebagai satu simbol yang tidak langsung kita membawa kepada, tidak jadi masalah. Bukanlah kita ni hari ni amaran kebangkitan kita tak setuju, tak. Tetapi kita hanya faham, oh benar rupanya berlaku sebegitu. Dan sebab itu yang saya katakan tadi, bukan menceritakannya. Sebab kalau kita menceritakannya, kita akan jadi seperti orang yang mabuk tetapi tidak berpijak di dunia, apa tindakan aku. Ya, nanti insya-Allah saya cuba nak fokus ialah apa amaran ini untuk apa, ya. Bila kita tengok amaran jalan raya, apa tindakan kita? Adakah amaran jalan raya ada lubang di hadapan? Menjauhkan kita daripada lubang, itulah yang sepatutnya kita fokus. Baik. Munculnya kekejian, yang ni kena praktik kita. Munculnya kekejian dan memutuskan kerabat hubungan dengan saudara mara. Ya, berlaku satu zaman, dan hari ni kita tengoklah, ya, apps yang ada pada hari ni tujuannya adalah berlakunya pertelagahan, benci membenci, seorang menyatakan emosi dia, melepaskan emosinya. Masalah keluarga cerita kat dalam FB, masalah kawan dia cerita dengan FB, ya, orang yang tak alim, tak suka pada ulama, dia bantai ulama, dia tak kira. Allahu Akbar. Ini adalah fitnah-fitnah, ya. Dan apa yang terdapat dalam hadis Nabi SAW dalam riwayat Imam Ahmad, akan meninggalnya banyak para ulama. Ya, akan dicabut nyawa para ulama. Dan kemudian Nabi menyebutkan bila para ulama dicabut, ini berlaku di akhir zaman, ya. Kita sekarang sedang berlaku, bahawa umat hari ini sedang mencabut ilmu daripada ulama yang telah dicabut di atas kematian. Sebab tu dunia pada hari ini tak seperti zaman dahulu yang tahu suka untuk mengambil apa pendapat ulama-ulama lampau dan kemudian menjadi pegangan supaya kita tak tercabut ilmu ulama tersebut daripada kita. Maka hari ini kita dapati ada yang menghina, mengutuk, merendah, menjatuhkan maruah para ulama. Imam Syafi'i direndahkan darjat dia. Ya, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Hanbali sebagai contoh, ya. Dan apa yang berlaku, ya, kata Nabi SAW, ketika kita mencabut tunjang-tunjang ilmu daripada apa yang telah dibuat oleh ulama-ulama terdahulu, kita tak boleh nak bayang keilmuan yang ada pada Imam Nawawi, ya, sebab mereka bukan sekadar alim tetapi zahid. Mereka seorang yang mukhlis, orang yang sangat ikhlas. Imamul Ghazali seorang yang alim dalam bidang usul fiqh, ya, dan kemudian berkembang kemudian pada soal ilmu kejiwaan. Dan kita tengok manusia di akhir zaman
menggerakkan supaya membenci ataupun menjatuhkan maruah para ulama-ulama ini. Maka apa yang kata Nabi SAW, maka ulama tersebut meninggal, maka kemudian kita mencabut ilmu ulama tersebut, yang tinggal adalah orang-orang yang jahil tetapi mendakwa dia alim, dan kemudian akhirnya berlakulah kiamat, kata Nabi, apabila semua urusan terutamanya agama diserahkan mereka yang bukan ahli. Ya, sebab dalam ilmu agama ni, zaman dulu ulama fiqh dia mahir dalam bidang ilmu fiqh. Bila kita nak bertanya tentang hukum hakam, kita akan tanya pada ulama fiqh. Itu ahlinya. Bila kita tak tahu tentang ilmu hadis, maka kita tanya apakah status hadis daripada ulama-ulama hadis. Bila kita nak mendalami Al-Quran, kita akan tanya pada ulama tafsir. Ya, so semua bidang-bidang ilmu ada ulama-ulama di bidang-bidang itu tempat kita bertanya soalan. Tetapi ketika semua struktur ni dibuang, maka ketika itu seorang boleh jawab semua persoalan. Dan inilah yang disebut oleh Nabi SAW tanda dalam dunia Islam, ilmu Islam berlakunya kiamat. Yang ni jangan kita ikut. Sebab itulah ilmu ini bukan sekadar pada ilmu, tetapi bagaimana tradisi ilmu tersebut datang. Dan sanad yang dimaksudkan bukanlah hanya sanad daripada seorang ke seorang, bukan daripada Abi Abdurrahman, bukan daripada Imam Bukhari, daripada Humaidi, daripada Sufyan, daripada Yahya ibn Sa'id, daripada Husain Mu'allim, daripada Qatadah, daripada Anas. Bukan itu saja sanad. Tetapi sanad adalah sanad kefahaman para ulama. Ya, kefahaman inilah yang patutnya kita pegang. Dan ketika kita membuang dengan merendahkan para ulama, kita adalah salah seorang yang melaksanakan apa yang disebut oleh Nabi untuk berlakunya hari kiamat, dan kemudian akan berlaku kehancuran bagi umat ini. Ya, yang sangat berlaku adalah orang yang hina, kata Nabi dalam hadis Tabrani, bahawa orang-orang yang hina, ya, orang-orang yang hina, yakni orang-orang yang bukan dasar takwa, orang yang pendosa, ya, orang yang jahat, orang yang rakus, orang-orang yang pencuri, perompak, maka diangkat sebagai pemimpin. Ya, mereka diangkat sebagai pemimpin di atas keupayaan mereka convince manusia. Dan akhirnya mereka inilah yang serigala-serigala yang disuruh untuk menjaga kambing-kambing. Digambarkan oleh Nabi dalam riwayat hadis Tabrani. Maka Nabi SAW menyebutkan bahawa tanda semakin dekatnya kiamat, maka akan dikuasai oleh Luka' ibn Luka'. Ya, Al-Luka' ibn Luka' maknanya orang yang bodoh, anak kepada orang yang hina. Ya, jadi sehingga akhirnya orang baik menjadi sangat sedikit. Ya, termasuk di antara tanda-tanda yang Nabi sebut, tanda-tanda hari kiamat, ialah manusia memberi salam. Dalam riwayat Imam Ahmad, manusia memberi salam pada orang yang dikenal. Ya, manusia hanya memberi salam pada orang yang dia kenal. Ya, tak berlaku di zaman Nabi. Di zaman Nabi, bila Nabi mengajarkan tentang afsyus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wasallu billaili wan nasu niyamun, para sahabat mengambil saja, sebab sahabat ni bila dapat keluar mutiara daripada mulut Nabi, mereka menggunakan dan mereka amalkan. Pada ketika itu, ada setengahnya berlari keluar nak cari orang siapa nak bagi salam. Dan suasana ini, suasana ganjil yang berlaku. Sebab hari ini, kita tengok kalau kita berjalan pun, yang kita kenal, Assalamualaikum. Yang kita tak kenal, kita tak pernah kita tak pernah bagi salam. Dan ini Nabi kata bahawa ini adalah tanda hari kiamat. Maaf saya. Ini adalah tanda pada hari kiamat. Dalam hadis Nabi yang lain, Nabi SAW tentang menyebutkan tentang sifat wanita. Ya, tentang sifat wanita yang mereka itu berpakaian tetapi hakikatnya telanjang. Ya, Allahu Akbar. Ya, kita hari ini pun sedih sangat. Dulu ketika zaman awal dakwah kita di Malaysia, orang berjuang nak tunjukkan tudung ini, Masya Allah, dihina, ya, dihina. Nak masuk tudung ke sekolah, Masya Allah, mengalami tekanan-tekanan yang sangat dahsyat. Ya, akhbar, TV masa tu hina, ya, buat cerita hantu kum-kum. Nak hinanya orang pakai tudung, pakai niqab, pakai segala macam. Tetapi apabila kemudian telah diterima, ya, dakwah makin kuat diterima,
tetapi berlaku pula tanda kiamat. Pakai tudung tetapi ya Allah pakaian seketat-ketatnya, ya. Pakaian seketat-ketatnya, lengan, ya, legging, kalau di seluar, baju, Masya Allah, ya, bentuk tubuh yang Nabi kata dia berpakaian tetapi sebenarnya telanjang. Sebab aurat bukan hanya menutup warna kulit tetapi menutup bentuk badan. Ya, kita faham menutup warna kulit, kita letaklah satu kain atas kulit, tak nampak kulit, maka kita sangka dah tutup aurat. Ini berlaku, ya, ini berlaku pada hari ini. Pakai tudung nampaknya, ya, pakai tudung nampaknya, tetapi pakaian. Dan ini disebut, dan ini bila disebut oleh Nabi untuk tindakan kita, maka dia adalah sesuatu perkara yang seharusnya kita sama-sama tinggalkan. Satu benda yang berlaku pada hari ini adalah negara Arab. Ya. Arab ini ialah Buldanul Arab. Ya. Buldanul Arab ialah negara asalnya Yaman. Kemudian datang Musta'ribah disebut, ya. Datang Arab yang baru datang. Yakni kemudian wujudnya negara di Hijaz dan segala macam. Dan semua negara Arab asal usul mereka adalah padang pasir. Ya, padang pasir. Tetapi pada hari ini, ya, Nabi menyebut antara tanda kiamat, orang-orang Arab tadi membentuk bumi tersebut sehingga akhirnya menjadi padang-padang rumput dan sungai-sungai yang mengalir. Dan kita dapat tengok, ya, kalau mungkin saya masih sempat tengok Arafah dulu ketika memang gondol dan tak ada apa-apa, berbanding dengan hari ini Arafah yang penuh dengan pokok-pokok, sehingga kita datang hari ini menjangka bahawa pokok-pokok tu tumbuh sendiri. Sebenarnya tidak, tetapi ditanam menyebabkan hari ini menjadi apa yang disebut oleh Nabi, adanya pokok-pokok, adanya rumput-rumput, adanya sungai-sungai yang semuanya buatan daripada manusia. Ini satu-satu yang sangat benar. Dan yang paling besar yang kita takut adalah fitnah yang berlaku di kalangan kita. Dan kita tahu hasil daripada media sosial yang ada pada hari ini, dan dia adalah merupakan satu perkara yang sangat merosakkan kita di akhir zaman. Baik, semua yang dikasih sekalian, saya nak, kita kan diajar oleh Nabi SAW supaya membaca sebelum salam kita, ya, lepas tasyahud, ya, sebab antara waktu paling mustajab berdoa dan disuruh oleh Nabi adalah selepas kita tasyahud pada tahiyat yang akhir, ya. Dan kita semua menghafal Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa a'udzubika min azabil qabri wa a'udzubika min fitnati masihid dajjal wa a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Dan sebahagian daripada riwayat ma'tham wal maghram, ya, tambah lagi yang kelima. Baik, sebagai tujuan perbincangan kita, kita boleh senarai. Nanti insya-Allah para pembentang kita akan cerita pula, ya, benda-benda yang lebih-lebih lagi. Benda-benda yang kadang-kadang pelik, yang tak mustahil. Yang saya sebutkan tadi kebanyakan juga adalah di zaman Nabi. Kalau sahabat dengar mungkin betul ke Nabi ni, ya, tetapi betul berlaku kerana Nabi adalah Sadiqul Masduq. Yang penting adalah apa tindakan kita. Maka sebab itu Nabi menyebutkan adalah, ni doa yang marilah kita amal mula daripada hari ini dengan lebih mendalam, minta jauh daripada Allah, daripada azab neraka Jahannam. Nabi ijazah benda ni pada kita. Minta jauh daripada azab neraka Jahannam. Yang kedua, kita minta jauh daripada azab kubur. Sebab azab kubur bermaksud neraka Jahannam ialah benda yang berlaku apabila berlaku hari kiamat. Azab kubur apabila berlaku kiamat kecil. Tadi kiamat besar, ni kiamat kecil. So dalam hadis, dalam doa tu mengajar kepada kita amaran kebangkitan min azabi Jahannam. Yang kedua, daripada amaran kebangkitan daripada kiamat kecil min azabil qabri. Kemudian yang ketiga, apa dia yang ketiga? Yang ketiga adalah daripada fitnah yang datang di akhir zaman sebelum datangnya kiamat. Fitnah apa? A'udzubika min fitnati al-masihid dajjal, ya, daripada fitnah masihid dajjal. Dan kemudian yang keempat adalah minta jauh fitnah kehidupan, ya, sebab tanda-tanda kiamat tadi semuanya tentang fitnah kehidupan, wa fitnah mamat,
fitnah kematian. Kalaulah doa iftitah, kita minta inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati sebagai muqaddimah, maka penghujungnya adalah minta jauh daripada fitnah mahya wal mamat. Baik. Dalam pertemuan ini, rakan-rakan yang saya kasih sekalian, maka sebenarnya Nabi menekankan kita adalah supaya paling utama jauh daripada fitnah Dajjal. Ya, fitnah Dajjal tu memang tanda kiamat besar, saya tak sentuh. Ya, ada ustaz yang akan menerangkannya. Tetapi fitnah Dajjal itu, fitnahnya datang terlebih dahulu sebelum Dajjal tu datang. Dan kerana itulah Nabi suruh kita membaca surah Kahfi, dan ulama menyatakan apa ada di sebalik surah Kahfi, kerana rupanya dalam surah Kahfi untuk kita selamat sekarang. Ya, kalau tadi dah baca doa alhamdulillah minta jauh daripada fitnah Dajjal, maka kita kena tengok apakah dia fitnah Dajjal untuk kita, diri kita, keluarga kita, organisasi kita. Kita tak nak terperangkap dalam fitnah Dajjal, maka daripada surah Kahfi ulama berkata fitnah Dajjal itu daripada 4 jurusan. Ya, 4 perkara yang didatangkan oleh Dajjal membawa fitnahnya yang sedang menimpa kita sekarang. Yang pertama adalah fitnah dalam soal akidah. Ya, sebab tu dalam surah Kahfi Allah suruh kita belajar daripada Ashabul Kahfi. Ya, daripada fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Jadi sebab tu kita kena sedar bahawa okey, dalam banyak-banyak benda akhir zaman, kita memang nak repair solat, nak repair baca Quran, nak repair, tetapi benda yang paling kita kena fokus adalah membetulkan akidah. Membetulkan akidah kita. Sebab orang yang kalau apabila datangnya Dajjal secara zati, secara betul-betul nanti, maka pada ketika itu orang-orang yang telah terumpan dengan fitnah Dajjal akan ada sudut akidah, akan pada ketika itu terperangkap dalam jaring Dajjal ini. Jadi fitnah akidah adalah perkara yang pertama, ya. Maka sebab itu kita kena perkasakan, ya, apa yang telah ditinggal oleh para ulama kita sejak daripada salaf disambung oleh khalaf. Ya, disambung oleh khalaf. Ya, kita berakidah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar, ya, seperti mana yang diperturunkan oleh para ulama membicarakan tentang zat Allah, hak Allah Subhanahu wa taala agar tak tersalah. Jadi sebab tu dalam kegairahan kita, maka janganlah lupa untuk gairah. Baik, saya nak cepat sebab kita dah sampai pada 10.45. Maka fitnah yang kedua adalah datang daripada kekayaan. Sebab itu kita tengok pada hari ini manusia seperti gila, ya, keluar upload, keluarkan bagaimana tunjuk duit ringgit yang berikat-ikat dengan getah, tunjuk pada orang ramai, boleh bagi macam tu sahaja. Memang Dajjal akan datang dengan fitnah kekayaan. Maka Allah suruh kita belajar daripada sahibul jannataini. Dan yang ketiga adalah fitnah daripada ilmu. Bukan sebab jahil tak, tetapi ilmu. Maka datanglah fitnah daripada Dajjal nanti adalah soal ilmu. Ilmu yang memecah belahkan masyarakat. Ilmu yang menanggalkan manusia daripada beramal. Manusia yang ilmu, yang kelihatannya ilmu tetapi natijah menjauhkan orang daripada Rasulullah. Menjauhkan daripada mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kasih kepada Nabi. Ilmu, fitnah Dajjal akan datang daripada ilmu. Dan yang keempat terakhir adalah fitnah yang datang daripada kekuasaan. Maka Allah belajar kita cerita tentang Zulkarnain. Jadi semua yang dikasih sekalian, sebab itulah paling tidak kita ni mesti, kata Nabi, maksudnya untuk kita selamat, maka bacalah surah Kahfi pada malam Jumaat, ya. Sebab Jumaat itu apa signifikannya? Sebab Jumaat ada waktu, saat dan masa yang sangat istijab berdoa, dan waktu itu yang afdal dan besar. Kita baca benda yang penting, maka dia dapat memprotek diri kita daripada fitnah tersebut. Doa tadi kita buat, kita baca surah Kahfi dan kita terus memahaminya, insya-Allah kita semua bukan sekadar melihat amaran kebangkitan, tetapi kita telah mula melakukan. Dan inilah yang disebut oleh Nabi SAW, tatkala ditanya tentang kiamat, maka persoalannya ma'iddatta laha, apa persiapanmu, maknanya apa tindakan perbuatan kita, insya-Allah. Baik, saya kira cukup sekadar itu daripada saya.
mungkin tadi Ustaz kata ada perkongsian-perkongsian yang boleh kita share, tokok tambah ya, yang kita boleh perkasakan perbincangan kita. Dan saya harap apa yang saya bawa ini sebagai mukaddimah untuk kita melihat betapa seriusnya kita, sebab zaman kita bukan zaman Nabi dah disebut zaman akhir zaman, kita lebih akhir zaman daripada akhir zaman tersebut. Maknanya fitnah akan benar-benar berada pada sekitar kita. Dan saya nak tutup dengan hadis Nabi SAW tentang fitanun daripada Abi Musa ayat Abdullah ibn Qais. Nabi SAW bersabda tentang fitnah, yakni benda rosak ya, fitanun qaqita'i laili mudhlim yusbihu ar-rajulu fihi mu'minan wa yusbihu kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yubi'u dinahu bi'aradin minad dunya qalilin. Kata Nabi, akan datang begitu dahsyatnya benda buruk sampai seorang lelaki berpagi-pagi dalam keadaan beriman, petang dia telah kafir pada Allah. Petang dia beriman, pagi-pagi tiba-tiba dia telah jadi kafir pada Allah. Dan pada masa itu manusia mudah nak menjual agamanya dengan harga yang sangat sedikit. Wallahu alam, semoga ada kebaikan Ustaz daripada apa yang kita bincangkan ini kepada semua rakan-rakan yang setia dalam program kita pada hari ini. Saya serah balik pada Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih banyak diucapkan kepada Ustaz Zul Ramli di atas saya boleh kira perkongsian yang sangat menarik, yang banyak info-info yang baru dan juga saya jangkakan sahabat-sahabat di luar sana, para penonton di luar sana pun mendapat sangat banyak ilmu hari ini berkaitan dengan tajuk kita yang pertama, iaitu tanda-tanda kiamat selepas kewafatan baginda Rasulullah SAW. Jadi Ustaz, insya-Allah dekat sini kalau kita lihat ada dua soalan Ustaz. Boleh Ustaz insya-Allah? Okey, soalan pertama Ustaz daripada saudara Fuad Ibrahim. Okey, Assalamualaikum Ustaz. Siapakah sahabat yang terakhir mati dan di manakah tempatnya? Terima kasih, selamat berpuasa. Okey, berkaitan dengan sahabat yang terakhir tadi. Baik, Masya Allah ya. Terima kasih Encik Fuad Ibrahim. Sejujurnya saya bercakap ni dalam bulan sudah kot dalam tajuk sahabat Nabi yang terakhir meninggal dunia, tetapi sejujurnya sekarang saya lupa nama sahabat tersebut. Jadi saya harap benda ni boleh dicari saja dalam carian biasa saja, type saja sahabat terakhir mati ya. Jadi mungkin pada masa tu saya ceritalah tentang bagaimana tentang beliau, tetapi pada hari ini sejujurnya saya terlepas nama tersebut. Jadi mohon maaf kalau saya tak dapat nak statekan nama tersebut, tetapi tuan-tuan saya rasa tidak perlu kecewa, sebab untuk mendapat fakta itu boleh dapat, dan kalau ada kitab lagi senanglah. Tetapi kita tengok insya-Allah Encik Fuad ya, mohon maaf daripada saya untuk jawapan itu, tapi jangan kecewa. Alhamdulillah, baik, terima kasih Ustaz. Tak mengapa Ustaz. Okey. Ustaz, kita ada soalan yang kedua Ustaz daripada Shiro, Puan Shiro Syakirah. Minta maaf tu nama dia lah. Kita beritahu bagaimanakah dengan pelbagai jenis game yang ada sekarang Ustaz? Apakah ia juga menjadi tanda-tanda kiamat? Kelalaian demi kelalaian yang banyak diviralkan. Apakah nasihat Ustaz? InsyaAllah Ustaz. Silakan Ustaz. Baik, Masya Allah ya, benar ya, Nabi SAW ya, okey. Ada tunjuk kat saya dalam internet yang tadi tentang nama Abu Tufail yang tentang yang terakhir meninggal dunia, wa akhiru man mata minas sahabah fi Syam ya, ada ke fi Syam, fi Madinah, jadi boleh rujuk itu ya. Baik, benar, siapa tadi yang bertanya tadi, Shiro ya rasanya, Shiro Syakirah ya. Kalaulah Nabi menyebutkan tadi tentang kelalaian manusia dalam hiburan ya, dan benar sekali bahawa game
games ya yang dibuat oleh orang bisnes. Orang bisnes dia fikir dalam kepala dia macam mana kita ni prospek dia. Dia tak kira Islam tak Islam, dia tak ada akidah. Bahkan lebih dahsyat lagi, kita tengok banyak daripada game-game yang disebarkan adalah memang ada hidden agenda untuk melemahkan akidah orang Islam. Dulu kan ada satu isu yang saya tak tahu game apa tu, kalau dia nak dia kena tunduk pada berhala. Dalam tu ada berhala. So dalam game tu dia kena tunjuk orang tu tunduk pada berhala. Jadi kita tahu bahawa kalaulah anak kita main masa umur 7 tahun, 8 tahun, jadi tunduk pada berhala, sebab bila dia main game ni, sebab ya kalau saya ingat dulu Puan Shiro dan semua rakan-rakan yang Syakirah ya, semua rakan-rakan yang lain ya, dulu saya lihat, saya baca satu kenyataan yang dibuat di Jerman ya, mereka sangat melarang anak-anak daripada tidur di hadapan televisyen. Ya, sebab pada mereka pada ketika itu anak ni, sebab dia akan masuk dalam kepala satu-satu ajaran bila dia antara sedar dan jaga. Ya. Jadi bila kita anak-anak ni dia halang tengok depan TV, sebab biasanya dulu zaman dulu pemimpin dunia walaupun negara barat, mereka buat kategori. So kategori yang sifatnya maaf saya SX, SG, mereka akan buat belah malam yang sekira-kira lazimnya budak-budak lagi dah tidur dah ya. Tetapi zaman sekarang oleh kerana dah tak ada halangan itu, setiap masa budak-budak boleh tengok. Dan pada masa tu ya Puan Shiro, pada masa tu kan mereka dah di Jerman, sebab dia tahu bahawa anak kita ni antara tidur dan jaga itu momen yang paling best ataupun yang paling tepat untuk dia tangkap apa saja maklumat ya, apa saja maklumat. Jadi pada momen itu dia tak nak tiba-tiba masuk benda-benda pembunuhan. Bahkan di Amerika, pada saya dah lupa sebab benda ni kajian ya, anak umur 10 tahun mereka telah menyaksikan berbelas ribu pembunuhan. Dan pembunuhan tu real dalam TV, jadi lakonannya pun, tetapi bermula daripada Donald Duck, bermula daripada Popeye dan segala macam, bunuh-bunuh tu sebut masuk, dan akhirnya mereka takut membentuk karakter manusia yang ganas. Hari ni ialah manusia-manusia yang terbentuk. Dan games ialah satu benda yang menutup telinga, ada kontak kinestetik ya, menyebabkan mereka yang main tu bukan macam tengok TV. Tengok TV maknanya indera terbuka, pengaruhnya tak banyak. Tetapi games pengaruhnya adalah kuasai hampir 100%. Sebab tu di China berlaku sekarang ni kerana ada budak-budak yang kerana terlampau taksub dengan game, diminum air kencing dia sendiri. Ya, tak tahan nak kencing, malas, tapi seronok main, dia kencing dalam botol, dan kemudian bila dia dahaga diminum air kencing. Memang pelik, tetapi itu berlaku. Dan cuba bayang anak-anak kita yang kita kata fitnah akidah, fitnah kaya tadi, maka melalui games ni lah yang dia masukkan, dan akhirnya yang tadi berlaku sembah ya. Masa dulu Pikachu, ada satu masa dulu kan, saya bawa rombongan ke Mekah ya. Rupanya kat Mekah tu saya tak tahu dia kena ambil budak tu, dia pergi ke sana tu, dia bawa phone dia untuk tangkap Pikachu apa, saya tak faham lah apa permainan tu, yang mereka letak di Kaabah itu sendiri ya. Jadi benar sekali, saya pun ya Allah ya Tuhanku, ni akhir zaman ya, dan tak ada batasan bagi mereka. Orang buat duit, dia boleh buat sesuka hati sebab mungkin share pada semua orang, sebab tu lulus semua benda, dan akhirnya menjadi mangsa adalah anak saya, anak kita, cucu-cucu kita, generasi di bawah kita. Jadi harapnya dengan amaran kebangkitan ini, sepaling tidak ya Allah ya, kita dapat masukkan kepada anak kita ya, bagi kita sedar dulu, mak dulu sedar, ayah dulu sedar bahawa sebenarnya inilah agenda Dajjal. Ya. Ya. Teruskan. Okey. Okey, maaf saya. Jadi itulah agenda yang kita sedar. Jadi semoga insya-Allah dengan semangat kita bersama dalam program ini, semoga kita insya-Allah jitu, kekal, istiqamah, dan kita kena tunjuk contoh lah. Kita bukan jadi orang yang kita marah anak kita main game, kita pula berlarut-larut ke FB ya. Kita marah anak kita main game, kita tenggelam dalam IG.
Kita marah anak kita main game, kita dengan Twitter kita tak pernah berpisah. Jadi sebab tu kita kena buat fasting, ya. Teknologi fasting nak kena buat, ya. Fastingkan daripada benda-benda yang ni. Bulan puasa ni terutama tempat dan ruang terbaik. Wallahu a'lam. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Jadi masa pun tidak mengizinkan untuk kita meneruskan soalan. Kita ada satu soalan lagi tapi rasa macam tak sempat Ustaz. Masya-Allah, kita ada panel yang kedua nanti insya-Allah. Jadi saya mengucapkan terima kasih banyak kepada Ustaz, wakil MTS PAS mengucapkan terima kasih di atas kesudian pertama sebab kesudian Ustaz untuk bersama-sama dalam program ni, Alhamdulillah. Yang kedua kerana banyak kata memberikan kami maklumat-maklumat, ilmu-ilmu baru, okay, yang berkaitan dengan persediaan kiamat ni lah insya-Allah. Jadi harapannya moga-moga kita ni kata dapat mengambil iktibar kan dalam pengajaran daripada apa kata maklumat-maklumat, kisah-kisah yang Ustaz sampaikan tadi, dan moga-moga kita ni menjadi insan yang bertakwa kepada Allah insya-Allah. Jadi saya nak mohon Ustaz minta doa sikitlah Ustaz insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdal hamidin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Allah, ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa 'azim bihi ujurana wa hassin bihi akhlaqana wa wasi' bihi arzaqana wa ashfi bihi amradana wa nawwir bihi qulubana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma. Jadikanlah pertemuan ini pertemuan yang benar Engkau rahmati ya Allah. Engkau berilah kekuatan, keikhlasan, pertolongan dan bantuan ya Allah pada penganjur dan urus dia majlis ini ya Allah. Berilah bantuan sepenuhnya ya Allah kepada MTS FAZ Ma'had Tahfiz Sains Fatimah Az-Zahra ya Allah. Menjadi peneraju untuk memperjuangkan Al-Quran ya Allah. Menyedarkan kami semua ya Allah agar anak-anak kami ya Allah punya alternatif untuk mereka itu mendalami Al-Quran ya Allah. Ya Hanan ya Manan, jadikanlah setiap yang hadir dan setia di sini ya Allah, yang datang kerana-Mu ya Allah, yang ingin mencari keredaan-Mu ya Allah. Engkau jaga dengan sebaik-baik penjagaan ya Allah. Jadikanlah setiap yang mendadah tangan pada ketika ini Engkau jauhkan daripada wabak yang sedang melanda dunia pada ketika ini ya Allah. Peliharalah kami daripada wabak itu ya Allah. Jauhkanlah kami daripada kesan-kesannya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami tidak mampu ya Allah. Hanya dengan pertolongan daripada-Mu akan dapat mengeluarkan kami daripada wabak ini ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kami rezeki yang melimpah-limpah ruah ya Allah. Kerana sesungguhnya kami tidak mahu hati kami terpaut dengan kesusahan terhadap mencari dunia. Maka berilah rezeki itu ya Allah agar kami yang fakir dan dhaif ini dapat merasai keselesaan dan tanpa rasa takut kerana kami bergantung hanya kepada-Mu ya Allah. Amin. Ya Allah ya Tuhan kami bermohon agar ya Allah program ini jaya sepenuhnya ya Allah, dapat dikembangkan dengan sebaiknya ya Allah, dan agar setiap yang datang dapat mempunyai dan mendapat manfaat sebanyak-banyaknya ya Allah. Ya Hanan, ya Manan, ya Dzal Jalali wal Ikram, kami menadah tangan memohon daripada-Mu ya Allah, agar bantulah kami di bulan Ramadan ini ya Allah, agar lebat amal ibadah kami ya Allah, dan semuanya terangkat di sisi-Mu sebagai amal yang diterima ya Allah. Janganlah Engkau celakakan kami di kalangan manusia yang apabila kami melakukan amal maka Engkau menolak mentah-mentah amal kami ini ya Allah. Ya Hanan, ya Manan, jadilah kami berdamping dengan Al-Quran setiap masa ya Allah, agar nanti Al-Quran mendampingi kami setiap masa ketika kami berada di alam kubur ya Allah. Lihat yang sangat lahat yang sangat gelap itu ya Allah, maka terangkanlah dengan Al-Quran ya Allah. Tempat yang sangat busuk itu ya Allah, gantikanlah dengan haruman daripada syafaat Al-Quran buat kami ya Allah. Janganlah kami gemetar dan takut ya Allah, kerana Al-Quran, solat, puasa, zakat, majlis ilmu ini menjadi teman kami di sana nanti ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tolonglah kami di dunia dan di hari akhirat. Ya Allah, tolonglah ampun dosa ayah kami, mak kami ya Allah. Angkatlah darjat mereka setinggi-tingginya ya Allah. Berilah mereka pembelaan di dunia dan di hari akhirat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Rabbana atina hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Alhamdulillah. Jazakallah khair diucapkan kepada Ustaz Zul di atas menyampaikan ilmu dan juga doa sebentar tadi. InsyaAllah Ustaz, kami berharap kata apa, pertemuan kita ni bukanlah yang terakhir. InsyaAllah kita akan harapnya Ustaz sudilah untuk bersama-sama dengan kami lagi dalam program-program yang akan datang insyaAllah. Terima kasih banyak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kepada para penonton semua, saya ada pengumuman sikit lah. InsyaAllah disebabkan link Facebook kami tadi ada masalah. Jadi insyaAllah kami akan restart balik link tu. Jadi mohon kerjasama para penonton untuk tidak meninggalkan kita punya rancangan ni insyaAllah, sebab kami akan restart dan kami akan bagi link yang baru insyaAllah. Dan kami akan sharekan link tersebut dalam masa terdekat insyaAllah. Jadi yang sebelum tu, yang satu lagi pengumuman, kami juga dalam proses membeli tanah. Okay, insyaAllah kami cari area Sedia Gombak lah, dan Gombak. Dan kami masih lagi kekurangan lebih kurang 3 juta untuk membeli tanah tersebut. Jadi kami membuka peluang kepada mana-mana para penginfak, penonton-penonton di luar sana yang ingin berinfak, yang ini turut sama kan menggandakan pahala dalam bulan Ramadan ni. Jadi bolehlah menginfak bersama-sama dengan kami agar kami dapat merealisasikan seperti mana yang saya maklumkan tadi, untuk melahirkan para hafiz yang profesional insyaAllah. Jadi kita akan jumpa nanti selepas ni insyaAllah. Jangan ke mana-mana. Assalamualaikum.